Pusat sumber SMK Sarjana Utama atau lebih dikenali sebagai Emirate Resource Center ERC terletak di tingkat 2 Blok A yang merupakan bangunan pentadbiran. Dengan tagline READ, LEAD dan SUCCEED, pusat sumber memainkan peranan yang sangat penting dalam memacu kecemerlangan dan kemenjadian murid sama ada dalam bidang akademik mahupun kokurikulum. Dalam arus perkembangan pesat teknologi pendidikan, pusat sumber SMK Sarjana Utama terus bergerak pantas ke arah menjadikan pusat sumber sebagai hub pembelajaran digital. Di samping itu, pusat sumber juga dilengkapi dengan pelbagai kemudahan terkini iaitu pengoperasian secara digital, cepat dan sistematik. Pengoperasian pusat sumber ini sepenuhnya diuruskan oleh Barisan Majlis Pustakawan Sekolah. Terdapat banyak program yang menarik yang telah dianjurkan oleh pusat sumber. Para pelajar boleh mengikuti hebahan terkini berkenaan semua program yang dijalankan di laman rasmi pusat sumber iaitu di Facebook dan channel Telegram. Dan jangan lupa sertai semua program pertandingan yang akan dianjurkan. Mari kita selusuri bersama-sama.